Dan kawan-kawan saya akan membentangkan tajuk kes isu iaitu kebenaran terbuka kes rasuah Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak Ini adalah ahli kumpulan saya, kami terdiri daripada enam ahli kumpulan dan salah seorangnya adalah saya Secara umumnya pasal uh, kes rasuah Datuk Seri Najib ni, kita dapat tahu yang beliau adalah merupakan bekas Perdana Menteri kita Dan beliau terlibat dalam salah satu rasuah yang tergempak dekat Malaysia ini Iaitu 1MDB Iaitu One Malaysian Development um, Berhad So beliau ada juga mengasaskan 1MDB 1MDB ni adalah untuk pembangunan ekonomi Tetapi uh, telah berlaku satu kes rasuah melibatkan 1MDB ini iaitu dalam pecah mana duit-duit yang digunakan dalam uh, 1MDB ini dimasukkan ke dalam akaun-akaun beliau -akaun jadi skandal keuangan terbesar ini menjadi salah satu isu kerana ia melibatkan dana keuangan negara kita Uh, sepatutnya dana itu disalurkan kepada sektor-sektor yang berada di Malaysia tetapi dimasukkan kepada akaun beliau jadi uh, berlakunya pergolakan di situ dan kes ini masih lagi dijalankan sehingga sekarang jadi, uh, dalam latar belakang kes ini kami akan menceritakan tentang aplikasi hukuman yang beliau dapat lepas tu langkah-langkah untuk mengatasi dan kesimpulan dan urusan daripada kami punya tajuk kes ini. seterusnya saya akan membentangkan mengenai kesalahan yang dilakukan oleh Datuk Seri Najib Tun Razak. Kesalahan penyelewengan RM42 juta dana milik SRC International Sdn Bhd. Um untuk pengetahuan semua, pada 28 Julai 2020, uh, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah menjatuhkan sabitan terhadap na Najib Razak ni atas tujuh uh, tuduhan jenayah yang berkait dengan dana syarikat SRC International sendiri yang berhad iaitu bekas anak syarikat milik penuh satu Malaysia Development Berhad 1M, 1MDB ya, dan kesalahan-kesalahan tersebut aa, adalah seperti pecah amanah jenayah dan mengubah wang haram jadi pecah amanah ni dia berlaku apabila seseorang yang diberi tanggungjawab mengurus dana awam atau wang syarikat menyalahgunakan atau menyelewengkan dana tersebut untuk kepentingan peribadi. Jadi uh, Datuk Seri Najib ni dia selaku Perdana Menteri, dia merangkap juga Menteri Keuangan dan Penasihat Emeritus SRC, dia telah meluluskan pemindahan uh, dana 42 juta ni kepada SRC ke akaun peribadinya tanpa justifikasi perniagaan yang yang sah. Jadi yang kedua adalah dengan membabitkan sejum, sejumlah wang yang sangat besar uh, penyalahgunaan, uh, penyalahgunaan kuasa dia merujuk kepada tindakan seorang penjawat awam yang menggunakan kedudukannya Untuk mendapat manfaat secara salah Jadi Najib dia telah menggunakan masa sebagai Perdana Menteri dia dan Menteri Keuangan ini untuk meruluskan pinjaman sebanyak 4 bilion daripada kumpulan wang persaraan KWSP ke kepada SRC International. Selepas tu beliau uh, memastikan yang 42 juta ni daripada dana tersebut dia mengalir ke dalam akaun dia. Jadi yang seterusnya adalah 42 juta ni dia depositkan ke dalam akaun peribadi dia. Lepas tu pengubahan wang haram tu dia proses untuk menyembunyikan asal usul wang yang diperoleh secara haram Dan menjadikannya kelihatan sah Jadi Najib dia menerima tiga transaksi yang berjumlah 42 juta Ke dalam akaun bank peribadinya Dan menggunakan wang tersebut secara aktif Tanpa melakukan atau menyoal asal usul Jadi dana 42 juta itu adalah milik kementerian keuangan yang diperbadankan MKD yang berkemungkinan berasal daripada dana pencing uh, kumpulan wang persaraan di perbadanan KWSP berjumlah RM4 bilion. Berdasarkan kesalahan yang beliau lakukan, beliau telah dijatuhkan hukuman dan hukuman yang diterima adalah uh, 12 tahun penjara dan denda RM210 juta ringgit atas kesalahan uh, berkaitan dengan dana SRC International yang merupakan anak syarikat One MBTB One Development Sendirian Berhad Oleh sebab beliau mendapat satu kelonggaran beliau telah mendapat satu pengurangan hukuman yang beliau terima iaitu 6 tahun penjara dan denda RM50 juta ringgit selepas keputusan mensyarat lembaga penggubunan wilayah-wilayah persekutuan jika denda ini tidak dibayar tambahan satu penjara akan berlaku terhadap beliau dan berdasarkan keputusan mahkamah beliau ataupun preside mahkamah itu sendiri jangkaan beliau akan bebas daripada penjara adalah 23 Ogos 2029. Seterusnya implikasi terhadap individu. Ianya jawatan dan maruah. Kena rasuah yang melibatkan Datuk Seri Nazib, Tuan Razak telah menyebabkan beliau kehilangan jawatan sebagai Perdana Menteri. Malaysia selepas kekalahan Barisan Nasional dalam pilihan raya umum ke-14 pada tahun 2018. Kekalahan ini dipengaruhi oleh kemarahan rakyat terhadap isu penyalahgunaan dana 1 MDB yang mengemparkan negara dan dunia. Selain kenangan kuasa politik, beliau turut menanggung kehinaan awam apabila didakwa, didakwa dan disabitkan bersalah di mahkamah terbuka. Najib juga kehilangan kedudukan sebagai Perdana Menteri dan tercala reputasi peribadinya serta keluarganya. Yang kedua, sekatan kewangan dan aset dibeku. Dalam rasuah yang melibatkan Datuk Seri Najib Turazak beliau turut berdepan dengan sekatan kewangan dan aset dibeku oleh pihak berkuasa langkah ini diambil sebagai sebahagian daripada siasatan dan tindakan undang-undang berkaitan penyalahgunaan dana 1 mdp antara tindakan yang diambil termasuklah pembekuan akaun bank milik Najib dan ahli keluarganya serta penyitaan beberapa barangan mewah seperti mutunai barang kemas Jam tangan dan beg tangan bernilai ratusan juta ringgit Langkah ini bertujuan untuk menghalang sebarang cubaan mengalihkan atau menyembunyikan aset NKI diperoleh melalui hasil rasuah Dan as sekatan ini memberi kesan besar kepada kehidupan pribadi dan kewangan beliau Selain mencerminkan ketegasan pihak berkuasa dalam membanteras jenayah kewangan di peringkat tertinggi restunya langkah mengatasi in, isu integriti dan rasuah seperti kita tengok yang pertama memperkasakan institusi anti rasuah seperti SPRM dengan lebih autonomi dan uh, kuasa bebas daripada campur tangan politik jadi SPRM ni uh, mesti diberikan autonomi penuh untuk menyiasat dan menahan serta mendakwa tanpa perlu pihak eksekutif ataupun kabinet jadi pemilihan kuasa pesuruh jaya SBRM ni dia harus dilakukan secara bebas dan telus contohnya aa, melalui jawatankuasa pilihan parlimen seterusnya yang kedua ialah ketelusan dalam urus takbir keuangan kerajaan termasuk audit terbuka dan berkala. berkada aa, ini seperti semua perbelanjaan kerajaan perlu direkod dan dilaporkan aa, dalam sistem yang terbuka dan boleh diakses rakyat contohnya melalui portal keuangan kerajaan audit oleh kerajaan ataupun jabatan jabatan audit negara juga perlu aa, melakukan secara berkala dan melaporkan kepada parlimen mengenai isu tersebut Seterusnya uh, adalah penguatkuasaan undang-undang yang lebih tegas terhadap pesalah rasuah tanpa mengira jawatan. Jadinya undang-undang yang berkaitan dengan rasuah ni uh, dalam uh, seperti dalam akta SPRM 2009 dia mesti dikuatkuasakan tanpa pilih kasih. Sama ada kepada rakyat biasa, penjawat awam maupun pemimpin tertinggi negara. Hukuman berat, hukuman berat seperti penjara, atau kehilangan jawatan ni Dia boleh dikenakan kepada Pesalah yang melakukan rasuah Jadi uh, yang keempat adalah Pendidikan integriti dan anti-rasuah Di semua peringkat dari sekolah Hingga sektor awam dan korporat uh, Ianya seperti Kalau kita buat uh, pendidikan ni Nilai integriti ni Kita dapat tanamkan Dalam diri generasi-generasi generasi Yang akan datang melalui pendidikan sama ada pendidikan informal ataupun tidak formal. Khusus etika dan etika rasuah ini juga boleh dijadikan sebagai subjek wajib di sekolah maupun di universiti. Jadi yang kelima adalah pemberian perlindungan kepada pemberi maklumat whistleblower untuk mendorong laporan kes rasuah. Jadi mereka yang melakukan kes rasuah ni dia perlu dilindungi daripada sebarang bentuk tindakan tindakan ataupun seperti pemecatan, ugutan atau gangguan. Undang-undang seperti Akta Perlindungan Pemeliharaan Maklumat 2010 perlu dikuatkasakan dengan lebih berkesan. So sekarang mari kita tengok pada pengajaran yang kita boleh ambil pada kes isu Datuk Seri Najib Razak. So pertama sekali Uh, kepentingan integriti dalam kepimpinan. Kis ini mengajar bahawa integriti uh, merupakan asas utama dalam kepimpinan. Seorang so, pemimpin harus sentiasa menunjukkan contoh teladan yang baik dari segi kejujuran, etika dan tanggungjawab. Uh, apabila integriti diketepikan, uh, kepimpinan akan tercemar dan akhirnya menyebabkan hilang kepercayaan rakyat terhadap kerajaan uh, serta institusi negara. So yang kedua, dari siapa yang kebal dengan undang-undang uh, -undang. Kes Dato' Seri Najib ini membuktikan bahawa Tidak kira setinggi mana pun kedudukan seseorang Mereka tetap uh, tertakluk kepada undang-undang Pemimpin pemimpin tertinggi negara juga boleh dihadapkan ke muka pengadilan Jika melakukan kesalahan ini menunjukkan bahawa sistem perundangan negara berfungsi dan keadilan harus ditegakkan uh, tanpa sebarang pilih kasih. Ia menjadi peringatan uh, bahawa amanah yang diberikan oleh rakyat tidak boleh dikhianati. Okey, seterusnya saya akan membentangkan tentang rumusan. Uh, kes Datuk Seri Najib berkaitan rasuah menunjukkan bahawa penyalahgunaan Kuasa boleh merosakkan negara dan menjatuhkan maruah pemimpin. Ia juga membuktikan bahawa undang-undang perlu ditegakkan tanpa terikasi. Rasuah bukan sahaja menjejaskan kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan. Malah boleh melemahkan sistem pentadbiran ekonomi dan integriti institusi negara. Kes ini juga menjadi salah satu pengajaran penting bahawa tiada siapa pun yang boleh berada di atas undang-undang. Undang-undang harus ditegakkan dengan adil dan saksama tanpa diskriminasi walaupun terhadap individu yang pernah memegang jawatan tertinggi dalam negara. Ini adalah asas kepada prinsip keadilan dan demokrasi yang sihat. Rakyat berhak melihat bahawa keadilan benar-benar ditegakkan agar kepercayaan kepada sistem perundangan dan pentadbiran negara dapat dikekalkan. Seterusnya kesimpulan skandal Rasul Najib mengingatkan kita tentang bahaya penyalahgunaan kuasa dan keinginan keadilan tanpa kompromi. Ia juga menegaskan perlunya sistem pemerintahan yang tulus untuk menjaga kepercayaan rakyat. Kes ini juga menekankan betapa pentingnya keadilan ditegakkan tanpa sebarang kompromi, tanpa mengira kedudukan ataupun pangkat seseorang. Selain itu, ia juga turut menggariskan keperluan untuk mewujudkan sebuah sistem pemerintahan yang telus, berintegriti dan bertanggungjawab. Hanya dengan keterusan dan keadilan yang benar-benar dilaksanakan Barulah kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan dan institusi negara dapat dipelihara. Maka semua pihak harus mengambil iktibar daripada kes ini agar budaya integriti terus diamalkan dalam setiap aspek ketetiran dan kehidupan ber Sekian dan terima kasih. Okay. Yeah